Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murid-murid SK Bandar Tinggal 1, asalnya murid Naam Bestari dan Naam Bijaksana. Pada hari ini kita akan pelajari surah Asy-Syurah, iaitu mata pelajaran pendidikan Islam pada 13 April 2020 jam 8 pagi hingga 9.30 pagi mengikut jadual PKP pada hari ini, iaitu Perintah Kawalan Pergerakan. Jadi sama-sama kita dengarkan bacaan surah Asy-Syurah dan minta boleh-boleh mengikut bacaan ini ataupun membuka Al-Quran, sama ada membuka Al-Quran ataupun buku teks, buku surat 7 Al-Quran, buku surat 596, surah Al-Insyirah ataupun Asy-Syur, iaitu surah yang ke-94, ada 8 ayat surah Makkiyah yang di Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.